1-2 di antara kedua pemain ini dan tolakan daripada Fazli Mazlan terhadap Badrul Bahtiar untuk sepakan percuma bagi pasukan Sabah FC dipersalahkan. Kad kuning yang pertama permainan, kita saksikan satu body check ataupun satu body contact yang dilakukan oleh Fazli Mazlan daripada bahagian belakang. Tidak teragak-agak. Suhaizi Syukri meniupkan whistle dan memberikan kad kuning kepada Fazli. Dikabarkan 4 minit masa kecederaan dilihat.